Setiap perkara yang terlintas di fikiranku, setiap peristiwa yang pernah kulalui, setiap perbuatan yang pernah kulakukan, segalanya terkumpul di dalam ingatanku menjadi sebuah pengalaman yang berharga. Dan pengalaman inilah guruku yang sebenar, pengalaman yang membezakan setiap kita, menjadikan kita semua insan yang unik. Aku kembali hidup di jalanan. Kali ini, aku mengembara di bumi Himalaya, melihat puncak-puncak tertinggi di dunia dan kehidupan di bawah bayangannya. Menghargai segala apa yang datang di dalam hidupku dan sentiasa belajar dengan guruku, iaitu pengalaman hidup itu sendiri. Dengan basikal, aku menjelajah. Oktober 2016. Aku kini berada di Namche Bazaar, sebuah perkampungan yang besar, dan berehat di sini selama 2 malam untuk membiasakan badanku dengan udara yang semakin nipis di kawasan beraltitude tinggi, dan proses ini dipanggil sebagai altitude acclimatization. Namche Bazaar ini mempunyai altitude setinggi 3,440 meter dan pendaki-pendaki yang mendaki hingga ke Everest Base Camp selalunya akan memulakan proses acclimatize mereka yang pertama di sini, kerana mereka biasanya datang dari kawasan tanah rendah seperti di Kathmandu. Kebanyakan orang-orang tempatan di sini adalah terdiri daripada kaum minoriti Sherpa, dan kebanyakan mereka menjalankan perniagaan seperti hotel, kedai makan dan menjual barang-barang seperti souvenir dan pakaian. Setiap lorong-lorong kecil di sini dibanjiri oleh pelancong-pelancong asing yang singgah di sini beberapa malam sebelum meneruskan perjalanan mereka ke Everest Base Camp. Awan tebal masih lagi menyelubungi kampung ini dan aku masih lagi tidak dapat melihat puncak-puncak gunung yang tinggi di sekitar kawasan ini. Kadang-kadang, hujan masih lagi turun secara renyai-renyai membasahi bumi di wilayah Solukhumbu ini. Sama seperti di kampung-kampung lain di wilayah Solukhumbu ini, Namche Bazaar ini penuh dengan stupa, prayer wheel dan kuil-kuil Buddha bagi masyarakat Sherpa di sini. Kadang-kadang, aku selalu melihat kumpulan-kumpulan mule ataupun yak membawa pelbagai jenis barangan untuk dihantar ke kampung-kampung kecil yang lebih tinggi selepas Namche Bazaar. Di awal pagi, sebelum aku memulakan perjalananku, awan-awan tebal mula beredar dan aku mula melihat langit biru dan puncak-puncak gunung yang amat indah di sekitar kampung ini. Matahari mula memancarkan sinarnya dan aku menyaksikan suatu pemandangan yang amat berbeza berbanding dengan hari-hari yang sebelumnya. Aku berasa begitu teruja apabila aku mula melihat puncak-puncak tinggi yang melebihi 6,000 meter yang mengelilingi perkampungan Namche Bazaar.
Aku memulakan perjalananku di awal pagi dan aku melihat ramai pendaki-pendaki dari serata dunia membanjiri laluan untuk ke Everest Base Camp dari Namche Bazaar. Setiap beberapa kilometer, aku melihat stupa-stupa Buddha di sepanjang perjalananku ke Everest Base Camp yang disinari cahaya matahari, dan aku begitu terpukau melihat keindahan pemandangan di sini yang berlatar belakangkan antara puncak-puncak tertinggi di dunia di sekitar kawasan ini. Dan antara puncak yang begitu menarik perhatianku adalah puncak Gunung Ahmad Dablam yang mempunyai ketinggian 6,856 meter kerana bentuknya yang begitu unik bagiku. Aku berhenti berehat di kampung Teng Buche yang mempunyai altitude setinggi 3,860 meter kerana begitu teruja melihat kumpulan kuil-kuil Buddha yang amat besar dan berlatar belakangkan puncak-puncak gunung tinggi di sekitar pergunungan Greater Himalaya ini yang kelihatan begitu megah dan menonjol di sekitar perkampungan Teng Buche ini. Pada awal keesokan paginya, aku keluar meninggalkan kampung Teng Buche ini untuk meneruskan perjalananku ke kampung seterusnya, iaitu Ding Buche. Semakin hari, aku semakin dekat dengan destinasiku, Everest Base Camp. Selain pelancong-pelancong asing, jalan-jalan di sini dipenuhi dengan kumpulan-kumpulan yak yang membawa barangan untuk dihantar ke kampung-kampung di sekitar kawasan pergunungan di sini. Kadang-kadang, aku terpaksa menunggu dan memberikan laluan kepada kumpulan-kumpulan yak ini untuk melalui jalan-jalan di sini sebelum aku boleh meneruskan perjalananku kerana saiz jalannya yang begitu sempit di sini. Selalunya, kumpulan-kumpulan yak ini adalah bersaiz antara 15 hingga ke 30 ekor. Pada hari berikutnya, aku bermalam di Ding Buche
satu lagi perkampungan kecil yang dihuni oleh kaum minoriti Sherpa. Aku bangun awal pada keesokan paginya untuk menyaksikan keindahan matahari terbit di pergunungan Himalaya ini dan kagum melihat puncak-puncak di sini, terutamanya puncak Amadablam yang amat menarik perhatianku. Bumi Himalaya ini terasa begitu dingin semasa waktu malam. Sekali-sekala, aku melihat helikopter penyelamat yang membawa pulang pendaki-pendaki yang cedera ataupun sakit, terutamanya yang mengalami penyakit altitude sickness. Aku berehat sehari di sini untuk menjalankan proses altitude acclimatization untuk membiasakan badanku dengan udara nipis di sini. Dan aku menghabiskan masaku untuk menerokai kawasan di sekitar kampung Deng Buce ini yang mempunyai pemandangan yang amat menakjubkan. Ini adalah hari pertama aku bermalam lebih dari 4,000 meter altitude. Jadi, aku banyak berjalan pada altitude yang sama ini dan memastikan yang pernafasanku sentiasa dalam keadaan normal sebelum aku mendaki ke altitude yang lebih tinggi untuk mengelakkan diriku dari diserang penyakit altitude sickness. Cuaca begitu baik pada hari ini. Lapisan awan-awan yang tebal telah pun meninggalkan bumi Solukhumbu ini dan aku rasa bertuah kerana dapat melihat puncak-puncak yang tinggi di sini yang kebanyakannya hampir mencecah ke 7,000 meter altitude. Aku menghabiskan masa lebih kurang 6 jam pada hari aku berehat di sini untuk berjalan di sekitar pergunungan di sini bersama pendaki-pendaki lain yang kebanyakannya datang dari benua Eropah. Pada awal keesokan harinya, aku mula bergerak meninggalkan Deng Buce, bersemangat untuk sampai ke destinasiku, Everest Base Camp. Badan fizikalku tidak lagi mengalami keletihan kerana aku telah berehat selama sehari di kampung Deng Buce. Semakin lama, gunung-gunung di sini kelihatan semakin tinggi menjulang. Aku mendaki perlahan-lahan ke tempat yang lebih tinggi dan aku mula berasa yang udaranya terasa semakin nipis di sini. Kampung-kampung di sini kelihatan begitu kecil jika dibandingkan dengan gunung-gunung yang berdiri megah di sekitar tempat ini. Aku juga melalui sebuah kampung kecil yang bernama Dukla
yang dikatakan sebagai sebuah penempatan manusia yang tertinggi di dunia yang terletak di altitude 4,620 meter. Dan di sekitarnya terdapat banyak monumen-monumen yang dibina untuk mengingati semua pendaki-pendaki yang terkorban dalam percubaan mereka untuk menawan puncak Gunung Everest di masa silam, termasuklah nama-nama yang terkenal seperti Rob Hall. Melihat monumen-monumen ini membuatkan aku berasa sebab dan mengingatkan diriku bahawa betapa kecilnya aku sebagai seorang manusia jika dibandingkan dengan alam yang begitu besar dan luas ini. Pada sebelah tengah hari, aku sampai ke sebuah lagi kampung yang bernama Labuche. Hari masih lagi awal dan tempat tidur di sini agak mahal. Jadi aku bercadang untuk berhenti makan tengah hari sahaja di sini dan meneruskan perjalananku ke tempat yang lebih tinggi. Aku melihat semakin banyak helikopter penyelamat di sini membawa pulang pendaki-pendaki yang kebanyakannya mengalami masalah altitude sickness untuk dihantar pulang ke Lukla ataupun Kathmandu. Semasa aku meneruskan perjalananku dari Labuche, aku mula berasa sakit kepala dan badanku mula berasa lemah. Aku mula mengalami simptom altitude sickness. Keputusanku untuk meneruskan perjalananku ke Everest Base Camp adalah kurang bijak. Jadi, aku memperlahankan pergerakanku, mengharapkan badanku menjadi biasa dengan tekanan udara yang rendah di sini. Aku akhirnya sampai ke kampung Gorakship, iaitu kampung terakhir sebelum tiba di Everest Base Camp. Semasa aku berehat di Gorakship, aku melihat helikopter penyelamat membawa pulang pendaki-pendaki yang cedera selang beberapa minit. Pada awal keesokan paginya, aku mula berlega-lega di sekitar perkampungan Gorakship, menikmati keindahan pemandangan di kaki Gunung Everest. Kepalaku masih lagi berasa sakit dan badanku masih lagi berasa lemah. Matahari masih belum muncul untuk memanaskan bumi Himalaya pada ketika ini. Tempat ini masih lagi diselimuti dengan awan tebal dan aku masih lagi tidak dapat melihat puncak-puncak yang menjangkau lebih dari 8,000 meter di sini disebabkan lapisan awan-awan yang tebal ini. Pendaki-pendaki dan porter-porter Sherpa
sudah mula bergerak untuk mendaki ke puncak Kalapata untuk melihat Gunung Everest dengan jelas. Aku menunggu lagi beberapa minit di kaki Gunung Kalapata, masih lagi menikmati pemandangan sama-sama yang diselaputi oleh awan yang tebal di sini, yang kelihatan seperti sebuah dunia misteri. Perlahan-lahan, awan di sini mula beredar dan aku mula melihat puncak-puncak di sini, termasuklah puncak tertinggi di dunia, iaitu Gunung Everest. Dan cuma beberapa minit selepas itu, lapisan awan yang tebal mula memberikan laluan kepada langit biru dan puncak-puncak gunung di sini untuk menunjukkan keindahannya. Aku berasa begitu bersemangat dan mula mendaki dengan Pemba untuk ke puncak Kalapata dan menyaksikan dengan mataku sendiri keindahan Gunung Everest, puncak tertinggi di dunia. Walaupun sakit kepalaku masih lagi belum reda dan badanku masih lagi berasa sakit, tetapi aku begitu bersemangat mendaki ke puncak Kalapata kerana tidak mahu melepaskan satu-satunya peluang di dalam hidupku untuk melihat puncak Everest dengan mataku sendiri.